Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua? sahabat-sahabat semua. Ah, selamat apa ni? Selamat bertemu kembali Faizal Kuan di sini. Hari ni uh, saya nak sambung balik topik saya yang lepas iaitu semuanya nampak indah part 2. Haha, okey. So, siapa yang tak tengok part 1, uh, kena tengok balik part 1 lah. Just scroll kat wall saya. Uh, tak silap saya 2 3 hari lepas kot saya share dengan uh, anda semua tentang Semuanya nampak indah ha -ha, okay. So tuan dan puan uh, Saya sebenarnya teruja sangat nak bawa Topik ni kenapa tuan dan puan eh? Saya perhatikan uh, sekarang ni Ramai daripada kita Sedang mencari-cari peluang Untuk membuat sesuatu Dan uh, Which is sebenarnya bagus sangat Sebenarnya bagus sangat Memang naluri kita manusia tuan dan puan Kita sentiasa tercari-cari Untuk membuat sesuatu tuan dan puan Cumanya tuan-tuan perempuan -tuan saya takut benda ni jadi perangkap pada anda. Jadi uh, sebab dia pernah jadi perangkap pada saya dan sekarang saya perhatikan dia juga telah jadi perangkap pada orang-orang lain. Jadi saya harap tuan-tuan perkongsian saya dengan anda ni boleh membuatkan anda lebih berhati-hati, anda lebih kata orang tu lebih uh, lebih kukuh dalam membuat keputusan dan banyak lagi tuan-tuan perempuan. -tuan ah apa khabar semua Syida Omar daripada Singapura. Oh, apa khabar Syida? Uh, sehat Syida eh? Alhamdulillah. Nur Suwaiba. Apa khabar Nur Suwaiba? Dah dengar Pak Wan. Okey. Tuan dan puan, uh, pada mereka yang baru join saya, terima kasih kerana join saya. Tuan dan puan, nama saya Faizul Iqwan. Saya suka buat sharing. Uh, saya tak ada pandai mana tuan, tuan dan puan. Tapi saya suka membaca dan saya suka berkongsi tuan dan puan. Okey. Uh, Tuan dan puan, hari ni topik dia adalah semuanya nampak indah part 2 Nor 2. Nur dan dengan Pak Wan eh. Ha ni part 2. part 2. ni lagi best gila Suaiba kan. Okey tuan dan puan. Okey, uh, tuan dan puan, uh, semuanya nampak indah ni uh, saya share topik ni kenapa? Sebab atas rasa ingin kongsi dengan kawan-kawan semua. Kenapa tuan dan puan? sebab saya tengok hari ni ramai orang tuan dan puan, uh, cepat menyambut sesuatu cepat nak buat sesuatu uh, Cepat ambil peluang itu, cepat ambil peluang ini Tetapi akhirnya tuan-tuan mereka terperangkap benda dengan benda-benda macam tu So hari ni tuan-tuan dan puan-puan eh, uh, Saya nak kongsi dengan anda Supaya anda lebih berhati-hati nombor satu okay? Nombor dua tuan-tuan dan puan-puan uh, Anda boleh buat kutusan yang matang Dalam apa juga tindakan anda Especially if you are a business people Ataupun anda ni suka business Anda suka buat business Ah, uh, semua benda-benda ni tuan-tuan puan Okay? Boleh? Cantik tuan-tuan dan puan Okey. Tuan dan puan, bagi mereka yang baru join saya, semuanya nampak indah ni dalam bahasa Inggeris tuan-tuan dan puan dipanggil shining object syndrome tuan-tuan dan puan. Okey, apa apa maksud shining object syndrome? Sebelum saya bagi kepada cara-cara untuk mengatasi benda ni tuan-tuan dan puan eh. Okey. Tuan dan puan, uh, tuan dan puan pernah tak ada buat satu bisnes Lepas tu tuan-tuan tengok benda lain Tuan-tuan nampak Ini lagi best Lepas tu tuan-tuan pun melompat ke bisnes tu Okey, sedang buat bisnes tu, eh ni lagi best, tuan-tuan pun melompat ke bisnes tu. Okey. Uh, so itu itu antara tanda-tanda anda dah kena penyakit the shining object syndrome. Bukan saja pada businessman people atau business people, kadang-kadang tuan-tuan puan dia berlaku juga pada orang biasa. Contoh tuan-tuan, anda bekerja dengan syarikat dan anda cuba nak kuruskan badan. Mula-mula anda tengok, "Uy, cara dia kuruskan badan bagus." Anda pun pergi buat macam dia. Tak lama kemudian anda tengok pula Eh ini lagi bagus Anda pun pergi lompat kat dia Lepas tu anda pergi sana Pergi sini bila Sudahnya satu haram pun tak dapat tuan-tuan puan -tuan. Ini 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 tuan-tuan puan -tuan -tuan, Adalah tanda-tanda Anda Mengalami Apa yang dipanggil satu situasi Dipanggil Shining Object Syndrome tuan-tuan puan -tuan. Tapi dalam bahasa Melayu tuan-tuan puan -tuan, Saya suka namakan dia adalah uh, Semuanya nampak indah Okey So tuan-tuan puan Kalaulah anda rasa semuanya nampak indah anda kena dengar uh, pesanan saya tetapi kalau anda rasa semuanya tak nampak indah terus saya dengar tuan-tuan puan jangan buang masa kan, pergilah uruskan anak, uruskan keluarga kan Okey, tuan-tuan puan sekiranya anda nampak semuanya nampak indah dan anda perasan daripada satu perkara ke satu perkara anda cuba buat, dia tak menjadi sangat daripada satu perkara ke satu perkara buat dia tak memberi result yang baik maknanya anda memang kenalah penyakit ni so, macam mana nak elakkan daripada penyakit ni kena di masa-masa akan -masa datang ataupun sekarang, macam mana nak elakkan tuan-tuan puan ada dua benda yang anda kena tahu tuan-tuan perempuan eh Okey. Yang nombor satu tuan-tuan perempuan yang anda kena tahu dah Hati-hati Hati-hati Dengan signal kecil Okey. Apa masuk hati-hati dengan signal kecil tuan-tuan perempuan Tuan-tuan macam ni eh Kita perasan tak Kita kalau nak buat sesuatu Kita macam Pikir uh, sedang fikir gini-gini Gini-gini tiba-tiba kita terdengar sesuatu daripada kawan kita masa perbualan kita ataupun dalam kursus yang kita hadir ataupun apa juga kita dengar satu signal kecil contoh tuan-tuan orang tu kata eh kalau kau nak buat aku buat cara ni kita pun Oh itu caranya padahal padahal benda tu signal kecil je pun ya benda tu signal kecil je pun tetapi kita cepat-cepat pick up kita cakap cepat pick up tuan-tuan perempuan dan kita terus lakukan benda tu Tanpa usul periksa Padahal dia signal kecil je Tak ada pun bukti Ataupun tak ada pun benda yang kata orang tu Yang menyatakan kita kena buat benda tu Tetapi inilah Perangai ataupun orang-orang yang Cepat tuan-tuan perempuan -tuan uh, dia, dia sebenarnya macam ni tuan Dia dah kena dah sindrom ni kan Jadi along the way dia cepat sangat pick up sindrom-sindrom ni tuan-tuan Jadi tuan-tuan puan Hati-hati dengan signal kecil Kenapa tuan-tuan eh Signal-signal kecil ni tuan-tuan Kadang-kadang kita lebih percaya Daripada benda besar tuan-tuan So apa yang Apa yang patut saya buat Faizul Kalau tak ada signal kecil Apa akan jadi Macam mana saya nak lakukan Tuan-tuan macam ni tuan-tuan eh? Kalau anda rasa Berbuat sesuatu tu tuan-tuan penting Kalau anda rasa lah Berbuat sesuatu tu penting Sebenarnya anda akan rasa benda tu Hari demi hari Rasa dia punya kepentingan dia Kan So, benda-benda macam tu tuan-tuan puan yang anda patut utamakan dulu atau benda-benda macam tu lah yang anda kena buat dulu. Tetapi apa yang berlaku sekarang adalah kadang-kadang kita ni tuan-tuan orang yang kena uh, penyakit shining object syndrome ataupun orang kena penyakit yang dipanggil semuanya nampak indah ni tuan-tuan, dia cepat sangat pick up benda-benda kecil tuan-tuan puan. Maksudnya apa tuan, tuan? Kalau dia dengar aja orang buat macam tu, eh, ini ni boleh ni. Buatlah buat macam tu terus." Dia dia cepat-cepat bertindak tuan-tuan. Pada signal-signal kecil ni. Padahal sebenarnya signal-signal kecil ni tak ada asas dia sangat. Signal-signal kecil ni mungkin nampak macam hype sikit. Mungkin nampak macam menarik. Tetapi tuan-tuan inilah yang membuatkan anda ni terkena uh, apa ni uh, shining object syndrome ni. Tuan-tuan, ha, shining object syndrome bukan kepala saya tuan-tuan perempuan eh. Jangan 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 apa ni eh. Jangan <laughs> jangan silap tuan-tuan perempuan. Ha. Apa -ha. khabar semua tuan-tuan perempuan? Okey, Alhamdulillah Oh, saya kena tukar sikit lokasi oh, tuan-tuan Puan Okey, Alhamdulillah Okey, so tuan-tuan perempuan -tuan, do, do you agree with me tuan-tuan Puan? -tuan -tuan? Anda setuju tak dengan saya? Yang kadang-kadang kita ni Cepat sangat pick up signal signa kecil Contoh-contoh tuan-tuan Puan -tuan, kan Kita sedang berbual dengan kawan Kawan kata Kalau kita nak kuru ni Nak kuasa produk ini yang paling bagus So, apa yang anda buat? Anda cepat-cepat ambil Kan? Sebab anda ni jenis yang Orang yang shiny object sindrom ni tuan-tuan Dia ni adalah orang yang gopoh Orang yang Dia kurang usul periksa sikit Kan dia nampak satu benda Nampak macam masuk akal je Dia akan apa ni apa ni Dia akan cuba cari tuan perempuan Dia tukar ambil tuan perempuan ha. So yang ni lah tuan perempuan yang Benda-benda yang bahaya sebenarnya Pada anda okay? Itu adalah pertama tuan perempuan Okey ke? Okey tuan perempuan Ada tak tuan-tuan rasa macam tu? Dengan, Tuan-tuan uh, dengar sikit je Tuan-tuan terus buat Padahal sebenarnya Tuan-tuan perempuan Apa yang anda dengar tu Anda kena kaji Anda kena tahu Tapi kita cepat pick up Kita cepat kutip Dengan benda-benda yang kecil Dalam hidup kita Tuan-tuan perempuan Okay So, tuan-tuan puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faizul Ikwa di sini. Apa khabar? Saya nak raikan sahabat-sahabat yang join saya pada pagi ni. Ramai juga yang join tuan-tuan puan eh. Uh, Syida Omar, terima kasih Syida. apa ni? Nur pengikut setia saya, terima kasih lah eh. Suhaili, terima kasih Suhaili join saya. Muhammad Roji, apa ni? Muhammad Fakri, Anwar, apa khabar Anwar? Saya Gaddafi, tuan Syed, apa khabar sahabat saya? Tuan-tuan, Arif Ami, tuan-tuan puan. Saya lah tu, last tak kurus-kurus. <laughs> Aduh, Nawa Nadia. Nawa, apa khabar Nawa? Terima kasih join saya Nawa. Okay, Amin uh, Rafidah Rafida, terima kasih yang kena join saya. Okay, Azizul, uh, Tabayun. <laughs> Tabayun, betul tuan tuan puan. Okay, Syafiq Khairi, terbaik tuan. Okay, tuan tuan puan. Uh, saya janji pagi ni ada dua benda saya nak share. Uh, pada mereka yang baru join saya, uh, topik hari ni adalah semuanya nampak indah part 2. Uh, topik ni tuan-tuan saya bawa kerana saya tengok keliling saya kawan-kawan saya sahabat-sahabat saya dan boleh kata orang yang saya tak kenal pun tuan-tuan perempuan maksud tak kenal ni macam mana tuan-tuan eh? kadang-kadang saya tengok Facebook saya tak kenal dia tapi saya tengok dia orang ni dah kena uh, satu penyakit nama semuanya nampak indah dan yang baiknya tuan-tuan mereka terperangkap dengan semuanya nampak indah sepatutnya indah itu membahagiakan dia tetapi yang indah itulah menjatuhkan dia uh, meng-confusekan hidup dia membuatkan dia tu rasa macam jauh sangat daripada impian dia jadi, saya ambil lah kesempatan ni nak share dengan anda. Kalau dalam part 1, saya cerita tentang anda kena terbalikkan falsafah anda. Okay? Uh, so, kalau anda tak dengar, anda kena dengar dekat wall saya, tuan-tuan dan Puan. Uh, Macam mana? Ada yang tanya. Cik saya tak faham lah yang terbalikkan falsafah. Tuan-tuan dan perempuan, saya nak bagi satu contoh je lah, pendek lah. Supaya anda boleh faham kan? Terbalikkan falsafah tu maksudnya apa, tuan-tuan dan Kadang-kadang eh? ada beberapa falsafah dalam hidup kita, kan? Yang sebenarnya kita mai ambil dia orang punya falsafah. Dan sebenarnya tak bagus. Contoh-contoh tuan-tuan eh. Kita percaya semua yang baru tu bagus. Ada kadang-kadang kita percaya, oh ni benda baru ni mesti bagus. Benda baru je bagus. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, perempuan eh, untuk orang menghadapi shining object syndrome ni tuan-tuan, you kena hati-hati, bukan semuanya yang baru tu bagus. Ha, itu you kena tahu sampai bila-bila tuan-tuan dan perempuan. Okay, itulah yang saya cerita dengan, apa ni, dalam part 1. Padutu ni tuan-tuan tadi yang baru join saya tuan-tuan saya cerita tentang hati-hati dengan signal kecil. Apa maksud signal kecil tuan-tuan perempuan? Kita kadang-kadang uh, dapat signal sikit je kita dah bertindak dah. Padahal signal tu tak ada asas dia. Kan? Tapi kita ni ialah jenis yang cepat bertindak kodonya kan, agresif semua kan. Jadi ini bahayalah tuan-tuan perempuan. -tuan, Okey, boleh ya? Eh? Sekarang saya nak masuk tuan-tuan perempuan kepada a uh, rahsia nombor 2 macam mana nak elakkan daripada Uh, kena sindrom semuanya nampak indah tuan-tuan dan puan. Jarakkan diri anda daripada bising. Jarakkan diri anda daripada bunyi bising. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dengar sini ya. Eh. Uh, saya nak bagi anda contoh lah supaya anda faham ya. Eh. Tonton Tuan-tuan perasan tak? Sedang anda buat satu, tiba-tiba anda dengar orang cakap tentang Bitcoin, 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 kan kan? Kan? Saham satu halah kan? Bitcoin, Bitcoin, yang cerita tentang Bitcoin, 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 sampaikan, sampaikan tuan-tuan dan puan eh. Uh, kalau kita duduk kat kawan-kawan punya Semua cerita Bitcoin Rasa macam kita Seolah-olah kalau kita tak masuk Bitcoin tu Ataupun kita tak masuk sesuatu tu Macam kita berdosa tuan-tuan Dan kita seolah-olah macam terpaksa masuk Ngan? Sebab apa ya tuan-tuan Kawan-kawan kita semua cerita tentang benda yang sama Seolah-olah kalau benda tu Kalau kita tak buat kita akan ketinggalan Kalau kita tak buat kita akan dicerca Kita tak buat kita rasa macam Kita tak ikut kumpulan tersebut Tuan-tuan ada tak masalah macam ni tuan-tuan Di mana tuan-tuan perempuan kita rasa macam Sebenarnya dia berasal daripada mana tuan-tuan perempuan Dia berasal daripada bunyi bising Antara uh, circle kita Antara kawan-kawan kita Sahabat-sahabat kita Dan benda ni keep on coming tuan-tuan Keep on coming Hari ni bitcoin Besok tak tahulah apa lagi yang akan datang kan Tuan-tuan perempuan dan bila kita buka internet je Oh tiba-tiba pop up tentang bitcoin kan Siapa yang tak tahu tentang bitcoin ni tuan-tuan Pelaburan digital lah Wang digital tuan-tuan perempuan kan Okey tuan-tuan dan perempuan Saya tak kata benda tu tak bagus tuan-tuan eh? Jangan salah faham Okey Cumanya tuan-tuan dan -tuan, perempuan Kalau anda faham tentang Shining Object Syndrome Kalau anda faham tentang Perkongsian saya ni Kita ni sedang buat sesuatu ni Tiba-tiba ada benda mendatang Kita pun pergi lari kat dia Dan tinggalkan apa yang kita ada Dan lepas kita buat benda tu Tengah jalan kita rindu balik Apa yang kita nak buat ni Lepas kita rindu balik kita... Jadi itulah perjalanan hidup kita Benda tak sudah Kejap-kejap tinggal, kejap-kejap tinggal, kejap-kejap tinggal. Kejap, Cuma, kejap, kejap, kejap. so saya nak cadangkan anda, jarakkan diri anda dari bising. Tuan Terma, apa maksud jarakkan diri anda dari bising? Tuan Terma Puan, kata-kata uh, orang, oh Bitcoin bagus, oh kena buat ni, kena buat tu, kena buat ni semua kan. Sebenarnya adalah bunyi bising yang mengganggu kita. So, apa anda kena buat Tuan Terma Puan? Elakkan Tuan Terma Puan, jarakkan Tuan Terma Puan dengan orang macam ni. Maksudnya apa? Bila you start dengar saja tuan-tuan tentang benda-benda ni You cuba lari Tolong tuan-tuan, lari tuan-tuan Sebab, kalaulah kita duduk sisi situ, Maksudnya kita duduk kat situ Lama-lama, benda tu akan masuk dalam otak kita Dan kita akan fikir apa tau Oh, dia, dia macam jadi macam pun, eh? Kalau aku tak buat, berdosa Kalau aku tak buat, aku akan ketinggalan Kalau aku tak buat, begini tuan-tuan Kalau aku tak buat, begitu Tuan-tuan, ini satu benda yang saya Saya nampak kawan-kawan saya terkena Ibu saya pun pernah terkena tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. Dan anda bakal terkena tuan-tuan dan puan -tuan. Okay So tuan-tuan dan -tuan puan Hati-hati sangat tuan-tuan dan puan -tuan, Dengan benda-benda macam ni Bila you buat sesuatu Stick on it Stick on it tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. Contoh kalau anda buat saham Anda stick on it Belajar betul-betul tuan-tuan dan puan Make sure you tu Sebab saya takut tuan-tuan dan puan -tuan, Anda buat saham Buat-buat saham kan Macam Cik ID kita buat-buat saham kan Tiba-tiba ada orang kata Oh kan Bitcoin pula Ada ke Bitcoin pula kan So inilah tuan-tuan Ini nasihat-nasihat saya tuan-tuan puan Perkongsian saya Bagi mereka yang menghadapi masalah Shining Object Syndrome Ini, ini bukan Shining Object Syndrome tuan-tuan eh? Jangan salah faham eh? Boleh tak? Sebab ada orang kata Cik tapi saya tengok Cik punya kepala shining dah kan? Bukan tuan-tuan puan-puan Maksud Shining Object Syndrome tuan-tuan adalah Sesuatu yang membuatkan anda meninggalkan Apa yang anda buat sekarang Dan melihat pada benda-benda lain pada hakikatnya sebenarnya tuan-tuan dan puan Apa yang anda lihat tu belum tentu indah Belum tentu menarik tuan-tuan dan puan Tetapi sejak kebelakangan ni tuan-tuan dan puan Kita banyak peluang Untuk apa ni Untuk uh, berperangai macam tu tuan-tuan dan puan Kan Jadi saya mohon sangat pada anda tuan-tuan dan puan Okay ini part 2 tuan-tuan dan puan uh, Ada dua pesanan saya Kalau siapa yang terlepas tuan-tuan dengar baliklah Nombor satu tadi apa tuan-tuan dan puan Nombor satu adalah uh, Apa dia tuan-tuan Dia cakap semangat sangat tuan-tuan Tiba-tiba lupa pula tuan-tuan ah, Nombor satu, nombor satu, nombor satu apa tadi ya? Ah, tak tahulah tuan-tuan nombor satu. <laughs> kan? Tetapi nombor dua tuan-tuan jarakkan daripada bunyi bising tuan-tuan perempuan. -tuan, tuan -tuan, Okey? Ah, nombor satu tuan-tuan perempuan. Ah, uh, Hati-hati dengan signal kecil. Ah, uh, Okey? Apa maksud signal kecil tuan-tuan perempuan? -tuan, Kadang-kadang kita uh, terdengar sesuatu Padahal benda tu kecil je Tapi kita cepat-cepat grab Kita cepat-cepat rasa Oh ini kau masa depan Oh ini kau macam ni Oh ini kau macam ni tuan-tuan dan puan Dan akhirnya tuan-tuan dan puan Kita musnah tuan-tuan dan puan Aha, Okay So tuan-tuan dan puan uh, Itu je lah saya Daripada saya tuan-tuan dan puan Ada uh, yang tanya saya kat mana tuan-tuan dan puan Saya dekat apa ni Ah, uh, tuan -tuan, ini dia panggil shiny object syndrome ah, <laughs> okay, tuan -tuan, okay, Saya kat mana? Saya kat tasik tuan-tuan puan ah, uh, Exercise tuan-tuan Exercise Okey. okay. Uh, okay. Uh, ada ada orang tanya saya, Cik Fazul. Saya suka dengan rakan-rakan saya, tapi saya tak suka bunyi bising. Ada ada suka tanya soalan macam tu tuan-tuan puan. Apa nak buat tuan-tuan puan? Ah, tuan-tuan puan, jumpa dengan mereka dengan tujuan tertentu saja. Ah. Sebab biasanya tuan-tuan puan yang dipanggil uh, apa ni yang kita terjebak ni tuan-tuan puan, bila kita lepak-lepak tuan-tuan puan. Ha, masa tu otak kita kosong dan kita tak ada fokus discussion. Kita tak ada fokus di discussion. Bila kita tak ada fokus di discussion, tuan-tuan dan puan, kita akan cepat-cepat uh, terbabit dengan... Itulah, tuan-tuan dan puan. Dia panggil hype-hype tertentu. Okay? So, tuan-tuan dan puan, akhir kata daripada saya, tuan-tuan dan puan, kepada sahabat-sahabat semua, hati-hati dengan orang di sekeliling. Sekarang ni, tuan-tuan dan puan, ramai yang cuba menjual sesuatu yang mana... Dia membuatkan anda meninggalkan apa yang anda buat sekarang. Padahal sebenarnya apa yang anda buat sekarang sebenarnya sentiasa ada masa depan untuk anda. Setiap ada keuntungan untuk anda. Sentiasa memberi anda sesuatu. Tetapi disebabkan bunyi-bunyi yang anda dengar ni tuan-tuan puan. Membuatkan anda cepat meninggalkan benda-benda tu. Dan akhirnya tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan puan. You are champion in nobody land. Ha you are champion in nobody land. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Anda juara dekat tempat yang tak ada orang. So adakah itu kejuaraan yang sebenarnya? So tuan-tuan puan ikuti bersama dengan saya tuan-tuan dalam perkongsian saya akan datang uh, mungkin besok pagi kui tuan-tuan dan puan saya biasa kongsi dalam pukul 8 suku 8:30 macam tu kan moga-moga tuan-tuan dan puan apa yang saya kongsikan dengan anda ada kebaikan tuan-tuan dan puan uh, teruskan tuan-tuan dan puan teruskan buat apa yang anda buat uh, guru saya suka cakap apa tuan-tuan uh, 2 mm je lagi sikit sebenarnya. Maksudnya apa? Sikit je lagi, sikit je lagi. Tetapi 2 mm tu kadang-kadang 3 bulan, 2 mm tu kadang-kadang setahun, -kadang 2 mm kadang-kadang 2 tahun. Macam saya tuan-tuan dan -tuan, perempuan kan. Saya tuan-tuan dan -tuan, perempuan, uh, saya cuba nak jadi seorang penceramah tuan-tuan dan -tuan, perempuan. It takes me 20 years tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Kan? Kan, saya cuba jadi penceramah it takes me 20 years tuan-tuan dan -tuan, perempuan. So, masa guru saya cakap tu tahun 2004. Dia kata, kejayaan kamu hanya 2 mm saja kata dia. Tetapi 2 mm 2 mm pun 10 tahun 15 tahun jugalah kan. <laughs> so tuan-tuan puan stick to what you doing tuan-tuan puan. Saya percaya tuan-tuan puan the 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 first reason you join buat benda-benda yang anda buat sekarang ni mesti uh, dipanggil uh, satu benda yang ilham daripada Allah tuan-tuan kan. Mesti ada kebaikan untuk anda. Okey. Tuan-tuan puan eh? Tapi tuan-tuan puan ingat eh semua pesanan saya ni hanya sesuai bagi mereka yang mengalami shining object syndrome. You you know, you know Ustaz. Anda tahu anda ada pengalaman penyakit ini atau tidak. Kalau anda tak ada, tolong hiraukan saya punya perkongsian ni. Anda tak layak dengar, teruskan buat apa yang anda nak buat. Kan? Moga-moga anda berjaya. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan